akhlak. Nenek, ada minyak wangi daripada London ke Nenek? Ha? Minyak wangi, minyak wangi. Ah, wangi. Dapat daripada London? Haa. Wah. Dia tak tahu. Wah. London. London, mari. Ah. Tak buka. Tak buka. Nak cium sikit, letak sikit, kasi wangi-wangi gitu. Buka lah semua dia buka. Spray dekat tangan. Di mana orang tak tahu ke? Baru lagi di London. Dia panggil IG tu kan TV. Datuk Ri Zaman sihat walafiat, panjanglah umurnya di London. Cakap besok kalau panjang umur Acum dengan Datuk Ri Zaman boleh berjumpa kembali. Ada apa tu? Alhamdulillah. Tuhan perkenankan dia. Apa yang aku suruh aku tu nak minyak wangi? Ni. Buka sekarang. Buka lah sekarang bau. Ha? Spray sikit bau sikit. Tak pandai ni bang. Ya biar nanti yang sayang tak habis lah ni bang. Sayang lah. Pakai je nanti kalau mati. Abang nyanyuk. Kau dipanggil abang. Aduh, aku tu dah pakai dah bang. Minyak wangi tadi. Gila, sama punya. Itu minyak wangi Melaya. Semua kawan kasih tadi. Impori Armani lagi. Jatuh belajar. Tangan. Otak kan juga? Ini. Hajuk tadi terkejut saya. Ini nak tahu. Ini nak tahu macam meleng. Aduh. Aduh hajuk ni. Nak berapa? Berapa kasi dah cukup lah. Kau belanja pergi kedai ya? Ha, ya. Mak. Sekali lah. Adik? Sekali lah nanti. Terima kasih Datuk. Alhamdulillah. Adik, terima kasih ya, Dek. Atuk amanah. Bantu cepat baik. Barang ni. Ya, Datuk. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.